Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syahbudin, terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya. Dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, baru-baru ni Babak L sepanjang ataupun Babak Ismail sepanjang. Dia buat satu ritual yang biasa orang-orang awam buat. Iaitu dia menyiram menjurus air kepada satu buah kereta iaitu kereta Lexus. Uh, yang biasa dilakukan oleh orang-orang sebelum ni, orang-orang lain. Dengan anggapan, dengan pegangan bahawa ia dapat menolak bala. Dan kalau kita tengok video-video saya sebelum ni, saya ada buat reaction berkaitan tentang isu ni. Pun begitu, kali ni saya nak baca kenyataan orang-orang terhadap isu yang berlaku. Pertama kita tengok dulu video berkenaan. Ha, ini Baba El sedang Baba Ismail dia ambil air, dia tabu-tabu-tabu-tabu kan. Kereta pun mahal eh, kereta Lexus. Kadang, -kadang orang tanya kereta mahal-mahal ni kena buruk. Tapi itulah. lah uh, siap baling kat enjin eh. Oi, oh, enjin tu. <laughs> tabung dengan enjin tu. uh, tabung ayat dengan enjin eh. Kita tengah menyala. Hmm. Kereta tengah menyala. Pasal apa tabung enjin tu? Oh, masuk ayak dekat filter. Oh. Bukan filter tu. Masuk ayak dekat... Dekat apa tu uh, Wiper Ayat wiper tu ha, Tak apalah Bepi lah Yang tu video yang kita tengok tu Kita tengok pula komen orang ramai Berkaitan tentang isu ni Salah satu komen Daripada Ustaz Muhammad Riza Johari Ibrah Pengajaran yang boleh diambil Dari video di bawah Video yang kita tengok tadi Di dalam Di dalam kita mengambil ilmu Dari seseorang Jangan lihat Dari sudut pemakaiannya Yang berjubah Berserban dan sebagainya Dua Sebagai orang awam Kita berhak bertanya Kepada mana-mana sharing Atau individu Untuk bertanyakan Sumber ilmu mana Atau rujukan mana yang diambil pada sesuatu perkara ibadah apakah ia bersesuaian dengan syariat ulasan saya berkenaan video di bawah yang pertama menepung tawar kenderaan tidak pernah diajarkan tidak pernah dicontohkan dan tidak pernah diperintahkan oleh Nabi SAW para sahabat tabi'in tabi'in tabi maupun mahupun keempat-empat imam mazhab yang kedua namun Nabi SAW ada mengajarkan bahawa jika ingin selamat di dalam berperjalanan maka kita disunahkan atau disyariatkan untuk baca doa keluar rumah dan doa baik kenderaan kenapa tak nak ikut yang sahih dan buat benda yang mengarut. Yang ketiga, menepung tawar kenderaan termasuk perbuatan bid'ah ah dhalalah. Oh bid'ah ah dhalalah eh? iaitu perbuatan ibadah sesat dan ia termasuk dalam perbuatan khurafat. Kalaulah kenderaan kereta atau motor dibuat tepung tawar sedemikian, maka semua kenderaan lain juga akan terlibat. Maka bagaimana mereka nak menepung tawar kapal laut yang sangat besar? <laughs> kapal terbang Boeing 737 yang sangat besar, apalah lagi kapal kapal selam. Justru jangan kita terpengaruh dengan perbuatan seseorang tanpa ada dasar ilmu yang sahih dari sumber yang benar. Muhammad Rizal Johari. Tapi saya ingat kita perlu juga melihat apa yang disebutkan oleh Jabatan Mufti berkaitan tentang isu ini. Dan saya nak ingatkan kepada anda, ini bukanlah fatwa yang diwartakan oleh uh, Mufti Negeri Selangor. Tetapi ini adalah pandangan daripada Jabatan Mufti. Dengan maksud ia adalah nasihat yang boleh menjadikan menjadi panduan kepada orang di negeri berkenaan. Kalau yang kita rujuk ni adalah di negeri Selangor. Jadi orang Negeri Selangor boleh jadikan uh, jawapan daripada Jabatan Mufti Negeri Selangor ini sebagai panduan di dalam isu ini secara khusus. Soal jawab agama adalah merupakan perkhidmatan yang disediakan oleh Jabatan Mufti Negeri Selangor bagi menjawab pertanyaan tentang sesuatu isu dan permasalahan yang diajukan oleh pelanggan berkaitan dengan hukum syarak. Setiap soalan dan jawapan yang telah dikemas kini di, akan dihimpunkan di sini mengikut kategori yang telah ditetapkan untuk jadikan rujukan dan panduan kepada masyarakat umum. Maksudnya, ini adalah soal jawab yang di diuruskan secara langsung oleh Jabatan Mufti Negeri Selangor. Dan tujuan soal jawab ini adalah nak jawab pertanyaan tentang isu dan permasalahan yang diajukan oleh rakyat Selangor ataupun pelanggan yang berkaitan dengan hukum syarak. Maksudnya orang yang subscribe lah ha, ataupun rakyat yang bertanya lah. Soalan Assalamualaikum Datuk. Seri Datuk Doktor Tuan Saya ingin bertanya beberapa soalan Berkaitan tentang siram air jampi pada kenderaan Satu Apakah hukum renjis atau bilas kenderaan Bagi memastikan tidak kena musibah seperti kemalangan, kecurian, kerosakan dan sebagainya. Ya, dia sebut tentang musibah. Kemudian yang kedua, apakah hukum siram atau renjis kenderaan kerana disyaki kenderaan yang digunakan terkena ain? Tadi dia tanya tentang musibah, yang ini ditanya tentang ain. Yang ketiga, adakah terdapat perbezaan perbuatan atau persamaan perbuatan tersebut dengan amalan kaum agama lain? Yang mana secara zahirnya dilihat lebih kurang sama. Ha, kalau kita tengok kat post orang lain ada tunjukkan gambar macam mana di dalam agama lain ada juga melakukan hal seperti itu. Kita tengok di sini eh gambar di sini. Ha, nanti kita tengok apa yang dia tulis. Ah ha, ni agama lain ni. Eh. Ni agama Kristian kot. Yang ni Tok Sami, Buddha, ah ha, yang ni yang babak es panjang tadi so, Yang ni dia buat benda yang sama juga, tepung tawar juga tapi yang ni menawar air. Ah ha, ni pun menawar air juga. Sama saja kalau kita tengok daripada sudut umum dia. Jadi persoalan itu ditanya kepada orang yang lebih arif iaitu Jabatan Mufti apa jabatan mufti jawab? Merujuk kepada soalan saudara. Yang pertama, perbuatan merenjis, membilas kenderaan bagi mengelakkan musibah adalah sesuatu yang tidak disyariatkan. Hukumnya tidak harus kerana menimbulkan fitnah dan tohmahan terhadap masyarakat Islam. Dia sebut hukumnya tidak harus. Hukum tidak harus hanya disebutkan apabila ia membawa dua maksud. Yang pertama, haram. Yang kedua adalah makruh. Haram adalah perkataan yang memang sering difahami apabila disebutkan tidak tidak harus la yajus ia bukanlah hukum baru ia adalah satu istilah yang biasa dipakai sebelum ini la yajus iaitu tidak harus tidak boleh tak boleh itu maksudnya haram ataupun tak boleh itu maksudnya makruh tetapi kalau tidak ada penjelasan tentang sifat makruhnya maka dia adalah haram boleh jadi apa yang dimaksudkan oleh jabatan mufti ini ialah hukumnya adalah haram hukumnya tidak harus kerana menimbulkan fitnah dan tohmahan terhadap masyarakat Islam jika berlaku sesuatu musibah <tuh> ini dia bagi panduan Jabatan Mufti bagi panduan. Kalau berlaku satu musibah, ucapkanlah sebagaimana firman Allah, "Alladzina idza asabat-hum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Orang-orang yang apabila mereka ditimpa musibah, mereka berkata, "Sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." So itu soalan yang pertama. Jawapan bagi soalan yang kedua, hukumnya juga tidak harus. Cara menghindari daripada ain daripada penyakit ain bukanlah dengan menyiram atau merenjis air naik ke kereta. Caranya ikutlah panduan yang telah dinyatakan adalah hadis yang diriwayatkan daripada Abi Sa'id radhiyallahu anhu. Kana Rasulullah SAW alaihi wasallam yata'awwaz min 'ainil jan thumma ins falamma nazala al akhadhahuma wa taraka ma siwa dhalik. Adalah Rasul SAW berlindung diri kepada Allah dari penyakit pandangan jahat jin dan juga manusia. Maka ketika turun surah al muawizatan iaitu surah al falaq dan surah an-nas baginda mengamalkannya dan meninggalkan yang lainnya. Riwayat Ibn Majah. Justru, amalkanlah bacaan surah Al-Falaq dan surah An-Nas sebagai pelindung diri dari kejahatan jin, manusia dan makhluk lainnya. Untuk jawapan yang ketiga, jika orang Islam sendiri percaya amalan tersebut, tiada bezanya dengan kaum lain. Sedangkan Islam telah memberikan panduan untuk berkenderaan dengan membaca dan mengamalkan doa sebagaimana firman Allah Ba'da Al-Zulina Syaratan Rajim وَالَّذِي خَلَقَ لَأَزْوَاجَ كُلَّهَا وَجَعَلَ لَكُمْ مِنَ الْفُلُقِ وَالْأَنْعَامِ مَا تَرْكَبُونَ لِتَسْتَوُ ala zuhurihi summa tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun ini bacaan doa naik kenderaan dan dialah yang menciptakan sekalian makhluk yang berbagai jenisnya dan ia mengadakan bagi kamu kapal-kapal dan binatang ternak yang kamu dapat mengenderainya supaya kamu duduk tetap di atasnya kemudian kamu mengingati nikmat Tuhan kamu apabila kamu duduk tap di atasnya. Serta kamu bersyukur dengan mengucapkan Maha Suci Tuhan yang telah memudahkan kenderaan ini untuk kami. Sedang kami sebelum itu tidak terdaya menguasainya. Dan sesungguhnya kepada Tuhan kamilah kami akan kembali. Surah Az-Zuhruf ayat 12 hingga 14. Selepas semua usaha dilakukan seperti memastikan kenderaan di servis, memandu secara berhemah, mematuhi isyarat di jalan raya dan sebagainya, maka bertawakallah kepada Allah. Wallahu a'lam bisawab. Allah Ta'ala lebih mengetahui yang betul. Ini ditulis pada tahun 2019 Jumlah pelawat dah 1418 dan ia adalah Di laman rasmi Jabatan Mufti Negeri Selangor yang menjawab Soalan-soalan ini di imushkil.mufti.negeri selangor Jadi sahabat-sahabat, daripada jawapan Jabatan Mufti itu sangat jelas menunjukkan Bahawa apa yang Diangkat hari ini adalah Benda yang haram, benda yang tak dibolehkan Benda yang tidak dibenarkan oleh Agama dan bercanggah dengan Tuntutan-tuntutan agama. Agama kita dah bagi panduan, kita tak ikut panduan tu, kita ambil panduan-panduan yang lain. Ataupun kita ikut panduan tu juga tapi kita reka juga panduan-panduan yang lain. Kita terus baca komen orang lain berkaitan tentang isu ni. Seterusnya, Ustaz Wanji ataupun nama dia dekat Facebook, Herjunan Ali. Merenjis-renjis kereta dengan air yang dibacakan dengan bacaan nurqiyah. Apa beza dengan amalan mandi bunga oleh orang Melayu? Pertama, setakat ilmu yang tidak banyak, saya tidak pernah jumpa bahawa amalan tersebut dilakukan oleh Nabi, para sahabat dan para imam mazhab. Mungkin ada pihak lain yang pernah jumpa. Kalau ada yang pernah jumpa, mungkin boleh kongsikan riwayat terbabit. Yang kedua, dalam hadis Ibn Majah, ada dijelaskan bahawa dengan air liur dan jari, Nabi SAW membaca karuqiyah bismillah turbatun ardina biraqati ba'dina liyushfa saqimuna biizni rabbina. Dengan nama Allah, tanah bumi kami, dengan air liur kalangan kami untuk memberi rawatan penyakit kami dengan izin Tuhan kami. Hadis ini adalah Bukhari, Muslim, Abu Daud dan Ibn Majah. Dalam riwayat At-Tibrani pula, Aisyah menjelaskan bahawa bahawa cara Nabi lakukan itu kepada orang sakit. Nabi ambil tanah dan ludahkan sedikit air liur dan letakkan tanah itu pada tempat sakit. Kalau lihat dalam konteks hadis ini, Nabi merawat pesakit dengan ruqyah. Persoalannya apakah mana bagi hadis ini? A. Apakah cara tersebut khusus untuk merawat pesakit sahaja? Atau ia tidak dibataskan kepada merawat tetapi berkaitan dengan salah satu kaedah berdoa secara umum. Dalam sahih Muslim ada hadis daripada Osman bin Abi Al-As bahawa Nabi SAW suruh Osman yang sakit bahawa baca ruqyah dengan cara meletakkan tangan pada tempat yang sakit. Nampaknya Nabi SAW ajar cara berdoa untuk menyembuhkan penyakit adalah meletakkan tangan pada tempat yang sakit. Al-Bukhari meriwayatkan bahawa Aisyah ada menjelaskan bahawa apabila Nabi SAW mahu tidur, Nabi SAW akan membaca tiga kul, lalu baginda tiup pada dua tapak tangan. Kemudian baginda akan sapu dua tapak tangan itu pada seluruh badan Nabi. Aisyah menyatakan perkara itu turut Nabi ajar kepada Aisyah. Kelihatan hadis ruqyah adalah merawat penyakit dalam bentuk doa. Doa tidak semestinya dengan menadah tangan tetapi boleh meletakkan tangan pada tempat yang dihajati. Dalam kes Nabi, letakkan tangan pada tempat sakit yang dihajati sembuh. C. Si. Doa juga berlaku dengan ludahkan air liur pada tanah, lalu disapukan tanah tersebut pada tempat sakit. Doa bukan semata-mata berlafaz, malah membaca ayat-ayat Al-Quran tertentu lalu ditiup pada tangan, itu juga salah satu cara berdoa untuk hindari dari gangguan syaitan. Yang berlaku kini, membaca bacaan-bacaan tertentu lalu ditiupkan pada air. Ini masih ada asas hujahan dalil lagi. Cuma disimbahkan air kepada kereta, itu tidak diketahui apakah tepat untuk diaplikasi dengan hadis merawat penyakit atau hadis yang menyebut hindari dari gangguan syaitan. Tulisan ini bukan penjelasan hukum tetapi membuka ruang wacana. Semua pihak perlu ada hujah muktabar untuk mengambil sikap terhadap sesuatu hukum. Wallahu a'lam. Seterusnya kita tengok kenyataan daripada sahabat saya Muzakir Azizi. Dia pernah sebut dia kata, "Pernah dulu waktu tersesat di jalan batiniah, bid'ah ah dan segala kesesatan. Masa hari pertama motor baru keluar dari kedai, terus siram dengan air yasin dengan kepercayaan takkan jadi apa-apa kat motor baru saya. Padahal bukan dari ajaran Islam pun. Lepas tu banyak kali kemalangan di jalan raya. Sampai tak terkira lah berapa kali kemalangan tu. <tuh> motor dari cantik terus buruk pecah sana sini. Dengan cara balarnya, akhirnya sekali rosak tersadai. Alhamdulillah, Allah masih panjangkan umur saya walaupun banyak kali kemalangan bersama motor tu akibat dari perbuatan khurafat saya. Sehinggalah saya kembali kepada jalan kebenaran dan mempelajari ajaran Islam yang sebenar. Tinggalkanlah ajaran khurafat dan sesat serta ricu yang tidak pernah diajar oleh Nabi Muhammad SAW. Hafiz Ayub, dia kongsikan gambar-gambar yang menunjukkan agama-agama lain juga Buat perkara yang sama Dan dia berikan satu kenyataan Dia kata, bagaimana petunjuk Rasulullah Tentang hal ehwal berkenderaan dan perjalanan Pertama, bacaan doa apabila mendapat tunggangan Atau kenderaan baharu Rujuk hisna muslim Yang kedua, bacaan doa naik kenderaan Rujuk hisna muslim Yang ketiga, semasa dalam perjalanan Perbanyakkan doa kerana doa seorang musafir Sangat bermustajab Yang keempat, bertakbir apabila mendaki bukit Dan bertasbih apabila menuruni bukit Lima, membaca ta'awus yang khusus Apabila tiba di destinasi dan banyak lagi sunnah-sunnah yang berkaitan dengan kenderaan dan perjalanan. Ada pemperbuatan perbuatan merenjis air atau tepung tawar ke atas kenderaan tidak sabit sama sekali dengan ajaran Islam. Tidak kira siapa yang melakukannya sama ada ustaz, tok guru, maulana, baba atau siapa sekalipun. Ia bukanlah ajaran dari Rasulullah SAW. Kembalilah kita kepada sunnah Rasulullah SAW yang benar lagi sahih. Okey baik sahabat-sahabat. Alhamdulillah kita dah tengok, kita dah baca kenyataan-kenyataan daripada orang ramai, daripada tokoh-tokoh juga berkaitan tentang isu tepung tawar ni. Sahabat-sahabat simple, mimple saja. <laughs> iaitu apabila sesuatu perkara itu nak dikaitkan dengan agama pastikan penghujahan kita itu kemas dan baik bukan sekadar seseorang itu ustaz ataupun tidak apabila dia melakukan perkara yang tidak masuk di akal perkara yang tidak masuk di nas-nas agama maka ia boleh dipertikaikan ataupun ia boleh diterima ataupun ditolak tak ada masalah di dalam bab ini daripada sudut orang agama mungkin melihat bahawa ini adalah sesuatu perkara yang tidak elok disebabkan dalil dan nas tidak jelas tetapi kalau kita tanya orang yang dalam bahagian kereta mungkin mereka ada penjelasan tertentu. Saya tak pasti, mungkin orang yang pandai kereta ni mungkin boleh komen sikit sebab dalam video tadi saya tengok enjin itu dibuka kemudian direnjiskan air di bahagian enjin berkenaan. Adakah air itu sesuai dilakukan seperti itu? Saya nampak tadi mungkinlah enjin dia tak ada masalah, renjis sikit-sikit mungkinlah kan. Tapi mungkin selepas ini yang buat tu orang lain, dia kata kalau sikit mungkin tak nampak sangat berkat tu. Macam mana pula kalau simbah terus enjin tu dengan air. Apakah itu lebih membawa berkat? Uh, sekiranya perkara itu boleh membawa berkat, pastinya kereta itu akan jadi lebih kuat, lebih baik, lebih bagus dan lebih menjauhi perkara-perkara yang dia anggap sebagai balak. Mungkin orang-orang yang pandai bak kereta mungkin boleh komen sikit berkaitan tentang renjisan air ke atas enjin. Wallahu taala sebab, sebab terima kasih banyak kerana anda telah menonton. Jika anda rasa video ini bermanfaat, tekan butang share semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Jangan lupa untuk bersama-sama saya di perkampungan sunnah pada hari Jumaat ini Sabtu dan juga Ahad dan saya akan berada di sana sepanjang hari nanti insya Allah saya akan bawa buku-buku kita Sahih Al Bukhari buku-buku uh, inilah Islam dan sebagainya anda boleh dapatkan buku di sana kita mungkin boleh bergambar juga dan juga boleh bersembang-sembang daripada pukul 10 pagi sampai ke 10 malam saya akan ada di sana kita boleh sembang-sembang sepanjang hari insya Allah dan pada hari berkenaan juga ada pelbagai input yang terbaik daripada pelbagai arsatizah kita yang telah disusun Sun oleh pihak Jabatan Mufti Negeri Perlis. Jom kita sama-sama kita ke Negeri Perlis memeriahkan perkampungan sunnah tahun ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.